梧桐、麻花，他们常常有跟我们说，如果我们投他们一票，我们就拿得到了 Ismail Sari 做我们首相。可是最近，我们看到 Zahid Hamidi 一个人，他已经很明显的要做我们的马来西亚的首相。所以呢，我们这次的大选呢，我们就是一个很明确的选择。如果你们投 UMNO、投吴统、马华、MIC、Zahid Hamidi 就会做了我们的首相。这个是事实，我们不否认有些吴统、马华，他们有些有服务、有贡献。但是，如果你偷了吴统、马华 ，Zahid Hamidi 做了我们的首相，我们会得到一个腐败的国家。Saya juga nak ketengahkan satu isu semasa lah yang saya baca dalam Twitter hari ini. Kita selalu dijanjikan oleh UMNO Barisan Nasional bahawa jika kita memilih mereka, Ismail Sabri akan menjadi Perdana Menteri. Tetapi baru-baru ini, kita dah lihat belang seorang individu bernama Zahid Hamidi yang jelas dia nak menjadi seorang Perdana Menteri bila UMNO Barisan Nasional menang dalam PRU ke-15. Kita lihat reporter CNA bila bertanya kepada dia sama ada Ismail Sabri akan jadi calon Perdana Menteri, dia kata kita akan bagi beberapa nama kepada Yang di-Pertuan Agong untuk dipertimbangkan. Dan bila reporter tanya, adakah nama kamu termasuk? Dia kata tak relevan. Dia mengelak soalan tersebut. Baru-baru ini juga kita lihat calon UMNO Barisan Nasional, kawan-kawan Ismail Sabri seperti di Arau, Syahidan Kasim, di Tanjung Karang, semua sudah dicantas oleh Zahid Hamidi. Jadi jelas apa tujuan dan corak langkah Zahid Hamidi. Baru-baru ini kita lihat ada satu statutory declaration daripada Ahli Parlimen Lenggong, yang mana kononnya bila ada satu declaration di mana semua calon UMNO Barisan Nasional, bila mereka setuju menjadi calon, mereka harus menyokong seorang individu bernama Zahid Hamidi untuk menjadi Perdana Menteri. Maka pilihan dalam PRU kali ini mudah sahaja bagi semua orang Malaysia. Bila anda memilih UMNO, MCA, MIC, Zahid Hamidi akan diangkat menjadi Perdana Menteri. Adakah itu yang kamu mahu? Jadi saya saran, pada 19 November ini, saya harap semua orang membuat pilihan yang betul. Kita tolak UMNO Barisan Nasional. Kita menyokong Muda dan Harapan untuk membawa politik yang baru di Malaysia. Politik yang bersih daripada rasuah.